Buka pagar tu. Saya nak keluar, Mak. Tolong. Mak. Tolong, Mak. Mana barang, bro? Nah, ambil ni. Kami dapat maklumat tentang konsignen heroin yang sedang diseludup ke Singapura. Ia akan masuk sekitar 36 jam ini dan kita mesti hentikan ia daripada terus tersebar. Berdasarkan siasatan awal, ada 3 orang yang mencurigakan. Navin Sundram, Aisyah binti Ismail, Chang Ze Chung. Di mana mereka sekarang? Tak tahu. Mereka semua terlibat dengan penghantaran? Tak semestinya. Kami nak kesan sindiket itu dan siasat sepenuhnya penglibatan mereka. Kita kena bertindak pantas untuk pintas penghantaran. Jennifer, siasat tentang Aisyah dengan majikan terakhirnya. Isaac, jejaki Navin Sundram. Dia selalu lepak di Toa Payoh. Saya akan cari Chang Ze Chung. Hai, saya pegawai siasatan Isaac Teo dari Biro Narkotik Sentral. Saya mencari Navin Sundram. Awak tahu dia di mana? Ya, saya tahu. Dia tinggal dengan teman wanita barunya, namanya Anjali. Awak ada alamatnya? Ya. Aisyah berhenti selepas tu. Saya rasa dia tak berapa minat buat mani-pedi. Awak tahu dia kerja mana sekarang? Ada kafe baru ni, dia kasih saya name card dia. Terima kasih. Di mana Navin? Navin atas kapal kontainer sekarang. Dia kerja sebagai tukang mesin. Balik bulan depan. Aisyah bercuti dekat Turki. Setiap hari post gambar kat social media. Bila dia pergi? Seminggu yang lepas, dia on leave 2 minggu. Balik Selasa depan. Terima kasih. SIO Ahmad dari Sembi. Kenapa awak lari? Saya gunakan lagi.
untuk makanan. Mak. Saya dah pakai, Mak. Tak. Mak. Jangan. Tolong, Mak. Jangan. Lepaskanlah, Mak. Tolonglah. Chong! Siapa pembekal awak? Orang baru. Kak East Coast. Bekalannya dari Malaysia. Awak tahu tentang konsinan heroin yang besar yang nak masuk? Tak pasti. Awak pernah dengar? Ceritakan apa yang awak tahu. Dah berlaku pun. Ceritakan apa yang sudah berlaku. Sedengar dari orang yang beli daripada dia orang yang cakap. Tapi tuan, saya memang tak terlibat. Kerjasama dengan saya. Cakap di mana pembekal awak berada. Awak sebut East Coast kan? Saya tak ada alamatnya. Saya cuma jumpa dia kat East Coast Park. Namanya? Hakim. Nama penuh dia. Itu yang saya tahu. Saya tak tahu apa-apa lagi. Guys, Tuan, ada berita. Zichong diuji positif dengan amfetamin. Sediakan penempatannya ke DRC. Baiklah. Kami jumpa yang namanya Hakim yang tinggal di East Coast. Tunjukkan yang mana Hakim. Pasukan. Hakim bin Yusof seorang penjenayah dan pengedar dadah yang dikenali. Dia ada beberapa rekod. Dan dia juga terkait dengan konsinan dadah besar yang menuju ke Singapura. Daripada siasatan awal, penyerahan itu telah pun berlaku. Jadi kami syak yang Hakim kini memiliki dadah itu. Kami ada alamat berdaftarnya dan pasti yang dia belum tinggalkan unit itu sejak malam semalam. Kemungkinan dadah itu ada di flatnya. Ada seorang lagi suspek di tempat tu. Abang Hakim, Kai, yang juga ada beberapa rekod terdahulu. Jadi operasi ini untuk menyerbu flat, merampas dadah dan menangkap orang di sebalik sindiket dadah ini. Kita perlu lumpuhkan rantaian penyeludupan ini sebelum dadah sampai ke jalanan. Untuk pastikan Hakim tidak lupuskan bukti, kita kena buat kejutan. Pasukan petugas khas sudah bersedia. Jelas? Ya, Ya, Tuan. Tiga suspek ada di unit itu sekarang. Hakim, Kai dan seorang yang tak dikenali. Suspek yang tak dikenali sedang meninggalkan unit. Suspek sedang bergerak. Pasukan satu sedang masuk. Saya Ayo Jennifer dari CNB. Awak diberkas kerana disyaki melakukan kesalahan dadah. Lepaskan! Siapa nama awak? Syed Ibrahim. Ini awak punya? Ya, Apa ni? heroin. Awak dapatkan dari mana? Saya baru beli. Beli daripada siapa?
Pembekal saya lah. Siapa nama dia? Hakim. Tolong camkan Hakim. Yang tu nombor 5. Dia bilang dia dapat penghantaran baru semalam. Saya SIO Ahmad dari CMB. Awak berdua dibekas kerana disyaki terlibat dengan kesalahan dadah. Awak ada dadah lain untuk diserahkan? Tak. Tak. Semuanya di sini milik awak. Ya. Dadah itu untuk apa? Untuk saya nak jual. Berdasarkan maklumat yang kita terima, sepatutnya ada lebih dadah daripada ini. Tapi kita dah geledah rumah tu, tak ada. Mungkin dadah tu pergi ke pengedar lain. Atau Hakim ada tempat lain sembunyikan dadah yang selebihnya? Apa yang awak buat dekat pelongsor sampah bila awak diberkas? Saya buang benda. Apa yang awak buang? Okey. Mari kita periksa pelongsor sampah. Benda ini milik siapa? Saya. Saya disuruh pergi ke Woodlands malam. Pukul berapa? Pukul 2 pagi. Saya disuruh kutip dadah kat sana.
Apa yang awak kena buat selepas awak kutip dadah tu? Ada orang yang akan kontak saya. Kena berikan sebahagian dadah tu kat dia. Apa maksud awak sebahagian dadah? Simpan sebahagian dadah untuk dijual. Siapa yang patut kontak awak? Saya tak tahu. Bila mereka sepatutnya kontak awak? Saya tak tahu. Dan orang yang bekalkan dadah itu? Nama dia? Wan Nafi. Nama penuh? Saya tak tahu. Cuma tahu nama dia Wan Nafi. Kenapa awak buat tu? Wan Nafi kata saya boleh dapat duit yang banyak dengan cuma kutip dadah tu dan serahkan ke orang lain. Awak ada kontak dia? Saya cuba call nombor Wan Nafi. Tak ada line. Hubungi rakan sejawat kita di Malaysia. Kongsi maklumat yang kita ada. Syabas pasukan. Kita bongkar sindiket dadah hari ini. Kita teruskan. Hakim bin Yusof disabitkan kesalahan memiliki dadah terkawal bagi tujuan pengedaran dan dijatuhi hukuman 18 tahun penjara. Kai bin Yusof disabitkan kesalahan memiliki dadah dan mengambil dadah dan dijatuhi hukuman 8 tahun penjara. Said Ibrahim disabitkan kesalahan memiliki dadah dan mengambil dadah dan dijatuhi hukuman 7 tahun dan 6 bulan penjara. Dalam kes yang baru anda saksikan, sejumlah 788 gram heroin telah dirampas dalam operasi ini. Jumlah yang mencukupi untuk memenuhi ketagihan lebih daripada 380 penyalahguna selama seminggu. Kerana tamak, sindiket dan pengedar dadah tidak henti-henti mengambil kesempatan daripada ketagihan penagih dadah dan terus mengelak penangkapan daripada pihak berkuasa. Sekiranya dadah yang dirampas dalam operasi ini diedarkan kepada masyarakat, pastinya kemudaratan yang akan timbul tidak terhad kepada penyalahguna sahaja, tetapi juga kepada ahli keluarga dan orang tersayang. Mata pencarian akan punah, hubungan musnah dan keluarga akan binasa. Hasil tindakan pantas dan tegas pegawai dari Biro Narkotik Sentral, dadah ini telah dirampas sebelum ia diedarkan lebih jauh. Home Team termasuk pasukan polis Singapura akan terus bekerjasama untuk melindungi masyarakat kita daripada gejala dadah. Rakan-rakan, kita tahu yang perjanjian perlu ditandatangani semasa menyewa hartanah. Tapi kalau ejen hartanah meminta anda untuk buat pembayaran tanpa perlu ke unit itu terlebih dahulu, percayakah anda dengan ejen hartanah itu? Malangnya, Ian percaya. Jadi awak minat tak nak sewa unit kampung baru yang saya letak di goodhouse.com.sg? Tawaran paling baik unit 1 bilik lah tu. Saya dah hantar semua gambar dan video unit tu kan? Saya tahu. Tapi saya nak pergi dan tengok sendiri. Kita boleh atur harinya. Tapi unit tu mungkin tak ada lagi kalau awak tunggu. Ada beberapa pihak yang minat nak sewa juga. Susah nak cari tawaran macam ni tau lagi kat pasaran. Tapi saya tak pernah jumpa awak pun. Bro, saya dah hantar bisnes kat saya. Terpulanglah. Harga betul murah. Senang aja saya nak sewakan. Saya kena fikirkan dulu. Saya kasih awak keutamaan untuk ambil unit ni sebab awak macam orang baik. Kalau tak nak, tak apa. Ramai lagi orang yang sedia nak ambil dengan harga baik macam ni tau. Okey. Saya ambil. Baiklah, saya akan hantar awak salinan perjanjiannya. Awak sign dan hantar balik pada saya dengan foto NRIC awak, okey? Okey. Selepas menandatangani unit itu, si penipu menyuruh Ian buat beberapa bayaran yang lain pula. Ha? Kenapa kena bayar banyak macam ni? Saya perlukan deposit 3 bulan untuk bilik tu dan cop duty juga. Ada juga charge pemeliharaan. Saya belum pun pergi ke unit itu untuk tengok lagi. Saya boleh berikan pada orang lain untuk ambil alih. Kalau awak nak cop bilik sewa tu, kenalah bayar hari ni. Melainkan awak dah tak nak bilik tu. Bilik lain semua 2 kali ganda harganya. Okey. Saya akan bayar. Kasih tahu saya nak pindahkan ke akaun mana.
Ian hanya sedar dia ditipu selepas penipu itu putuskan hubungan dengannya. Dia kemudian sedar bahawa penipu itu menyamar sebagai ejen hartanah berdaftar apabila dia menghubungi beberapa ejen hartanah melalui cara lain. Sejak Januari 2022, terdapat sekurang-kurangnya 997 mangsa penipuan yang melibatkan penipu yang menyamar sebagai ejen hartanah yang sebenar dan meminta mangsa bayaran untuk mendapatkan unit sewa sebelum melihat rumah atau bilik tersebut. Jumlah kerugian berjumlah sekurang-kurangnya $3.9 juta. Untuk mengelakkan menjadi mangsa, ini beberapa panduan. Sahkan kesahihan senarai hartanah. Ada dua cara untuk lakukannya. Satu adalah untuk menyemak sama ada ejen hartanah itu sah dengan mencari nombor telefon ejen di daftar awam bagi Majlis Agensi Estate. Jika nombor telefon tidak terhubung kepada ejen profil ejen hartanah, maka ini bermakna nombor telefon itu belum didaftarkan dan penyenaraian itu mungkin satu penipuan. Cara lain ialah dengan menghubungi terus agensi hartanah si ejen untuk mengesahkan kesahihan penyenaraiannya. Berhati-hatilah dengan panggilan dengan awalan tambah kerana ia mungkin berasal dari luar negara. Elakkan membuat pembayaran sebelum melihat hartanah. Jangan sekali-kali mendedahkan maklumat peribadi, kad kredit dan butiran bank atau kata laluan anda, termasuk kata laluan sekali guna OTP kepada sesiapa. Kewaspadaan memainkan peranan penting dalam pencegahan penipuan. Hanya beberapa minit diperlukan untuk melihat permintaan yang mencurigakan dengan teliti. Jika perlukan nasihat, sila hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau layari www.scammer.sg. Bersama-sama kita membantu hentikan penipuan dan menghalang lebih ramai orang daripada menjadi mangsa. Kita telah tiba ke penghujung episod Jad Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisum, sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.